Seorang pegawai Jabatan Perikanan Negeri Terengganu dikhuatiri lemas selepas dihanyutkan arus ketika mandi di Pantai Pandak berhampiran Kuala Ibai, Kuala Terengganu. Mangsa Muhammad Farid Abdullah, 44 tahun, dikatakan ke pantai dengan motosikal untuk bermandi manda pada kira-kira jam 9 pagi sebelum dipercayai dihanyutkan ombak besar. Ketika dihanyutkan arus, mangsa dikatakan sempat melambaikan tangan seolah-olah meminta tolong dari seorang lelaki yang sedang berehat di tepi pantai berkenaan. Jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Kuala Terengganu ketika ditemui di lokasi mengesahkan menerima laporan mengenai kejadian itu kira-kira jam 1.30 petang.